Cuma pokok kah? Ha? Mana? Ayolah. Kita pergi dulu, tinggal dulu. Acai dulu ke? Acai dulu. Depan. Dah? Acai dulu. Ya, depan dulu boleh. Yang ni kering depan dia. Local artists looking to redefine. After earlier flying back to London to do and the Fly 45. Akan lebih keutamaan termasuk aspek kebajikan pengamal media di negara ini. 易线，这个特征则是巴生线欧鲁冷热线、瓜拉冷热线。 Dari pengenan kebangsaan itu kecewa dengan tanggapan seperti BH yang mereka kepada suat sahabat tidak menghormati lawan dengan kemudian jelas jika tanggapan negatif itu hanya menunjukkan bahawa mereka tidak budaya dan budaya hidup dan berhasil dengan tarian ketika menang Korea Selatan 4-1 pada aksi pusingan 16 terbaik Piala Dunia Qatar. Jawatannya sebagai dikenali bangsa Spanyol sempat tersingkir pada peringkat 9 Piala Dunia Qatar. Yang bakal ambil alih tugas MPK dikenali setelah Fuerte. Akhir sekali hasilan LNCS menguji pembahasan yang peringkat separuh akhir selagi guna akhir tidak kesampaian. Dengan utama negara itu tewas kepada gabungan China dalam pertarungan rubber game. Kekalahan ini berturut-turut mereka pada peringkat kumpulan. Tiga lagi wakil negara turut tersingkir pada peringkat kumpulan ialah dua bergu wanita Vivian Hu Lim Chiu Sian dan Pelita Entina serta bergu campuran Go Sun Hua Chebon Lai. Kan? Stadium Astro, destinasi sukan terunggul. Layari Ah, tak ada lah. Tak ada apa lah. Tak ada apa, bunyi je. Tak ada masalah. Bunyi macam semalam tapi tak ada apa. Kiri kanan. Kiri kanan, dua-dua. Itu tak ada apa, cek semua tak ada apa.
ni lah, pergi pantai tak tahu nak pergi apa je. Okay, handphone pula. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon. Boleh dekat bandar tak ada laut. KL mana ada laut? Itu Menawan. Dia tak ada laut, tengok. KL tengok Amoy. Tak ada. Amoy. Dia sampai sini dah rasa. Sampai sini aku pasang. Naik ke atas. Ya, kita balik lagi. Sambung balik KL. Cari makan dulu. Balik sini. Itulah. Bye. Dah lu. Ya balik. Lagi dah. Kita nak buat interview tak? Mak tu mak gua. Dia mak tu tu. Pertama refleksi lagi Taman Tanjung Mas. Oh, sini Tanjung Mas. Orang lain tengok laut pakai kereta, kita pakai lori. Okey, kita lanjut balik.